Saya tak ada background bisnes langsung dan kalau nak tahu sebelum ni saya bekerja sebagai vet. HQ kat saya daripada awal. Selang 2 hari tu saya dah dapat buat sale. Assalamualaikum, saya Marlia atau dikenali sebagai Kak Lily, menetap di Dengkil dan menjadi suri rumah sepenuh masa. Mula menjadi reseller Candlenuts pada tahun 2021. Saya pilih Candlenuts ni sebab satu HQ guide saya daripada awal. Saya tak ada background bisnes langsung dan kalau nak tahu sebelum ni saya bekerja sebagai vet. Selepas daftar jadi dropship dan selepas join kelas daripada HQ, selang 2 hari tu saya dah dapat buat sale. Saya ingat lagi, waktu first time saya join dropship, saya punya sale hanya RM1,000. Tapi selepas join kelas every week dengan founder, kita dapat naikkan sale tu kepada RM7,000 hingga RM8,000 masa sekarang. Antara support yang saya dapat daripada HQ, satu, HQ akan buat weekly punya kelas lah. Daripada customer journey tu, kita akan dapat lagi mudah untuk buat sale. Yang kedua, HQ memang akan provide good quality material daripada video, daripada poster, semua kita akan dapat. So, lagi memudahkan kita untuk buat sale. Sistem dalam Candlenuts ni sangat-sangat best sebab memudahkan saya as suri rumah ni tak perlu nak keluar. Tinggal submit order, HQ hantar, settle, dapat buat sale. Saranan saya kepada sesiapa yang nak tambah income, nak dapat extra income setiap bulan, nak bantu kewangan family, boleh join team Candlenuts sebab satu, lilin wangi ni memang sangat mudah untuk dijual dan yang kedua, kadar untuk customer repeat tu sangat tinggi. Jangan buang masa, jom sertai Candlenuts bersama team Kak Lily.